Okey, hari ni saya nak kupaskan sedikit tentang peluang belajar undang-undang kat Malaysia eh. Sebab katakanlah anda ni student yang dah lepas SPM, STPM, tengok cerita-cerita ada karakter-karakter sebagai seorang peguam yang nampak menarik, kejaya dia, lifestyle dia. So anda terfikir macam oh, kalau nak jadi lawyer ni macam mana eh? Best ke tak eh? Macam mana nak jadi lawyer dekat Malaysia? Eh saya dapat persoalan-persoalan begini daripada student-student lepasan SPM dan juga kadang cikgu-cikgu tu ramai cikgu, -cikgu, cikgu counselling lah bila anak-anak murid datang tanya kan kalau saya nak ambil bidang law apa approach saya ke mana nak pergi career pathnya. ok, jadi sekarang saya nak share sedikit uh, ini tips dan juga uh, experience lah eh uh, so so dia akan berubah ikut development. Kita tengok macam mana perkembangan polisi dan juga perkembangan teknologi. Tapi saya nak sharekan sedikit kalau nak ambil law dekat Malaysia ni macam mana. Okey, satu perkara yang kita kena ingat ialah kalau nak sambung belajar dekat law, dekat sambung belajar undang-undang dekat Malaysia ada dua kemungkinan. Anda sama ada kemungkinan boleh jadi peguam ataupun anda kemungkinan tak boleh jadi peguam. Eh sebab profession guaman ni adalah satu profession yang terkawal. And dia ada bar council, kita ada lembaga yang akan approvekan bidang-bidang yang orang ajar yang dikatakan bidang undang-undang ni layak ke tidak untuk masuk kepada amalan guaman. Yeah, jadi tak semua pembelajaran undang-undang akan melayakkan kita untuk sambung jadi peguam. So kat situ kita kena hati-hati, kita kena faham betul-betul eh, bidang undang-undang yang kita ambil ni universiti ni telah dapat ke kelulusan ataupun accreditation untuk layakkan kita jadi peguam sebab katakan kita dah dapat law degree eh, law degree bukan otomatik jadi peguam eh. mungkin ada orang yang mungkin belum jelas okay, selepas kita dapat law degree kita kena lalui fasa chambering eh uh, latihan dalam kamar yang mana kita akan diattach oleh sal kepada salah seorang senior lawyer yang dah praktis ha uh, kalau ikut standard sekarang 7 tahun ke atas okey dan senior lawyer tu akan lah kita ke office dia ke mahkamah apa-apa urusan-urusan peguam yang dia akan handle kita akan duduk sampai 9 bulan kemudian kita akan dipanggil eh yeah, call to the bar okay? dipanggil untuk pergi ke mahkamah masuk ke dalam persatuan bar council okay, dan kat situ kita akan dapat set apa uh, practicing certificate lah okey dekat situlah kita baru jadi peguam okey uh, tapi kalau kita sambung belajar dekat tempat universiti yang ada bidang undang-undang tapi dia belum diberikan uh, pelepasan eh, accreditation untuk masuk sebagai apa Uh, graduate graduate dia tidak boleh masuk chambering jadi dia kena masuk satu lagi exam kita panggil CLP uh, so itu akan jadi menyusahkan lah kepada kebanyakan orang yang memang dia expect lepas habis dapat degree terus jadi peguam okay, sebab dia dah lalui 4 tahun 5 tahun belajar dah ada beberapa kali exam kemudian kena ambil lagi exam lain selepas habis belajar satu mata nak masuk chambering dan nak, nak jadi peguam Okay. Uh, so double, dia akan belajar benda lebih kurang sama Tapi dia punya soalan mungkin lagi susah, lagi intensify okay. Uh, dan kita dengar macam-macam komplain lah Berkenaan dengan exam CLP ni uh, Terlalu mencabar dan dan in, in a sense uh, ni, ni orang yang hadapi punya komplain lah In a sense tak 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 practical dan tak fair lah eh. okay. Jadi bila nak sambung belajar law Yang pertama kita kena tahu dulu You belajar law ni nak jadi peguam ke tidak Yeah. kalau nak jadi peguam make sure tanya orang yang nak rekod kita, admission department yang nak rekod kita masuk dalam fakulti undang-undang tu. Fakulti ni kalau saya lulus nanti dapat jadi peguam terus ke tidak? eh kalau tak dapat jadi peguam dan anda kena pertimbangkan untuk apply kat tempat yang betul betul lepas lulus boleh masuk chambering okey adalah senarai universiti dia yang yang dalam uh, yang telah tersenarai sebagai universiti yang yang kalau lulus bidang undang-undang ni boleh jadi peguam then eh, you kena semak okey uh, dan dan pat, paling mudah is tanya admission tu lah okey uh, kalau kalau tak boleh lagi uh, so you kena fahamlah you kena cari peluang dekat tempat yang boleh tapi kalau tak jadi peguam jadi belajar undang-undang ni untuk apa? Okey, selain daripada peguam ada banyak lagi bidang lain yang memang memerlukan asas undang-undang. Peguam ni dia a certain percentage of orang yang belajar undang-undang eh. Uh, mungkin makin kurang saya tak pasti okey uh, so so okay, saya tak boleh bagi estimation lah lebih kurang 50% daripada orang yang belajar undang ni bukan bukan peguam pun ADN okey dan peguam ni pun dia tak sepanjang masa lah ada orang yang lepas cembing dah tak sambung eh tak nak jadi practice full practice ada orang yang dah setahun 2 3 tahun stop practice okey uh, so so kita tak sepanjang masa orang dah belajar undang-undang ni akan stay sampai bila-bila jadi peguam. Okey. sebab apa? Sebab ada banyak peluang lain. Eh, ada banyak peluang lain, ada banyak option lain yang ada kemungkinan kalau benda tu lagi sesuai dengan kita punya identiti peribadi kita mungkin nampak lagi menarik daripada jadi peguam. Okay, saya bagi contoh uh, Selain daripada peguam cara peguam bela yang kita biasa nampak okay, Kita biasa nampak ni yang private punya lawyers lah Kalau yang masuk TV jadi drama apa semua ni Ini semua private lawyers okay, Dia kerja dengan firma guaman uh, Milik swasta, milik peguam partners kat dalam peguam tu okay, Dan dia boleh buat pelbagai bidang okay, Satu yang orang selalu familiar is criminal law lah Okay, so criminal law ni maknanya dia defend orang-orang uh, yang dituduh melakukan jenayah. Okay, uh, nanti kita akan kupas benda lain lah yang eh, sebanyak benda ni mungkin sensitif. Ada orang macam tak puas hati yang, yang boleh ke kita defend orang yang penjenayah. Kita tak defend orang penjenayah, kita defend orang yang kena tuduh buat jenayah yang mana kebanyakannya sebenarnya tak buat pun eh, bila kita dah buktikan karma-karma apa semua hakim nampak macam eh tak ada pun apa masalah kau orang nak tuduh-tuduh orang ni okey uh, so itu kerja peguam yang yang lah okey dia semak balik semua tuduhan mana yang betul dia akan address according ni mana yang salah dia akan defend uh, tuduhan yang salah eh bukan orang yang salah tuduhan yang salah dia akan defend okey kemudian ada lawyer yang buat civil action lah maknanya ni tak ada betul salah ni sebab dua orang bergaduh kita nak minta pampasan lah kan aa, siapa langgar perjanjian siapa tipu siapa aa, siapa yang nak mohon certain declaration ni pegang-pegang civil lah eh, dia nak pengakuan-pengakuan tertentu yang yang dia nak declare dekat mahkamah aa, ni semua isu-isu kerja-kerja orang civil aa, termasuklah kahwin cerai ini untuk non muslim Uh, termasuklah isu-isu perniagaan okey ah uh, ni ni isu-isu sivil lah okey yang ketiga peguam tanah, uh, hartanah eh conveyancing uh, ni memang tak kadang, kadang most of the time tak perlu pergi mahkamah pun lah kerja dia ialah uruskan dengan bank uruskan dengan pejabat tanah dan juga developer okey apa uh, apa apa uh, company-company yang buat projek-projek bina rumah ah uh, ini kerja-kerja lawyer conveyancing jadi tiga-tiga yang ni agak popular Kemudian adalah aa, corporate lawyer Ni kerja dia memang advise advice klien-klien SME Untuk menjagalah eh, Menjaga klien-klien bisnes ni Supaya berkembang dengan baik Supaya tak langgar undang-undang Supaya tak kena saman Tak kena tipu dengan orang Okay ni ini corporate punya aa, bidang lah Ada banyak Ada banyak eh. Aa, so ada yang memang spesifik Pesaka saja. ada yang dia combine sekali dengan syariah tapi itu lesen lain eh ni saya cerita pasal peguam sivil. Uh, peguam sivil in the sense uh, peguam di mahkamah federal hmm. eh bukan bukan mahkamah-mahkamah syariah negeri. Okay, uh, so so ada pelbagai bidang saya saya apa lagi yang saya boleh sebut berkenaan dengan private peguam cara peguam bela ni. Banyaknya macam Tentulah lah eh. Biasanya akan jadi uh, 5-6 bidang yang biasa kau orang dengar lah Accident, Okay Accident is one thing kan Ada lawyer memang kerja dia buat accident je kan Maknanya sama ada dia punya urusan Lebih kepada dengan siasatan balai polis Insurance claim Hospital eh, uh, Dan juga mahkamah lah uh, Untuk nak tuntut dekat mahkamah Okay uh, so, so, so that is a few of the private lawyers punya kerja Okay. Kalau tak nak jadi yang itu, sebab itu kena-kena cembing semua Uh, another thing is masuk dalam government okay, masuk dalam government kita akan dimasukkan di bawah Jabatan Peguam Negara okay, kat situ ada dia punya fasa-fasa pelatihan dia kadang-kadang sampai 2 tahun okay, dia akan shift banyak-banyak department Peguam Negara ni dia buat apa? ni bukan Peguam Negara yang kena jawab kat parlimen jumpa agung, -agung semua tak tak ni kita kerja bawah dia dia okay, dalam dalam dia punya office dia ada satu bangunan dekat Putrajaya tu Jabatan Program Negara kita panggil AGC lah. Okey. AGC ni kalau kita duduk bawah dia kita jadi pegawai kerajaan. Okey. Jadi apa-apa kekosongan yang berlaku dalam tanggungjawab kerajaan nak menjalankan fungsi-fungsi kerajaan ni kita kena buat. Okey so kalau pendakwa raya kurang Orang dalam AGC ni yang akan diusah jadi pendakwa raya Yang akan dakwa orang-orang nak tuduh orang buat jenayah kan Dah siasat semua Pendakwa raya ni akan datang ke mahkamah untuk tuduhkan Okay Yang kedua uh, Draft undang-undang Okay uh, Sebab nak pergi parlimen Ahli-ahli uh, parlimen, menteri-menteri yang bentang undang-undang apa -undang semua ni Dia orang tak draft Okay uh, Dia kena orang yang background undang-undang So mana nak dapat orang background undang-undang yang nak draftkan semua polisi-polisi Akta apa Parent act, subsidiary act, enabling power apa semua ni ha, ni semua yang nak gazet-gazet ni semua ha, AGC punya peguam yang akan buat. Okay, Kemudian ada juga yang akan di-assign untuk menasihati kementerian, menasihati agensi-agensi ha, adalah adalah pegawai-pegawai yang memang sebenarnya boleh jadi lawyer tapi dia duduk kat situ untuk nasihat saja. Okay, so dia tak payah pergi mahkamah, tak payah nak gaduh lawan sana sini semualah. Okay, dia lebih kepada advisory lah. Sama macam private yang advice corporate lawyer yang advice SME ni lah. Okay, uh, kemudian uh, ada research department. Eh, setakat yang saya tahu lah yang saya pernah ada kat sana. Uh, research department ada juga international negotiation okey sebab ini kadang-kadang involve polisi-polisi kan okay. kita kan sense ada perubahan polisi jadi kementerian-kementerian ni dia kena pergi berunding dengan negara lain ya yeah. so antara pegawai yang akan terlibat ialah pegawai dalam agency uh, AGC okey iaitu orang yang background undang-undang tak jadi lawyer tapi kita pergi agiukan sebab kita negotiator okey orang yang jadi peguam ni kita negotiate kan sama ada benda tu settlement ke benda tu interest ke untuk kepentingan anak guam kita ke Untuk membantu Melancarkan lagi keadaan Untuk melancarkan lagi proses, kita akan Negosiatkan, ok, ha, ni ada Specific department dekat dalam AGC ni, uh, ada Juga civil lah, maknanya kadang-kadang ada Certain project kita buat dengan government Dan kita saman government, sebab mungkin tak berlaku tak tak berlaku dengan baik ataupun kadang, -kadang government saman kita sebab projek yang sudah baik kita tu tak berjalan dengan baik ha, so ni civil department tu akan handle ada jugaklah maknanya kalau duduk dalam government pun ni boleh buat kerja-kerja peguam civil okey ha, so so ni dua aspek yang akan perlukan kita uh, ada kemampuan untuk ambil lesen peguam lah okey biasanya orang yang tak boleh praktis tak diambil di dua bidang ni lah okey kemudian Selain daripada yang boleh praktis, kalau anda dah belajar undang-undang ataupun anda di offer tempat undang-undang yang tak boleh praktis, okey. Anda boleh jadi in-house. Okey, ini ya penasihat undang-undang dalam company. Ha, so company itu kita ada banyak sangat company dalam Malaysia ni. Ada yang besar, sederhana, kecil. Okey, yang besar ni perlukan in-house. Okay, yang sederhana 50-50 lah eh, Ada yang ambil risiko tak nak ada in-house dan dan terpulang Kadang-kadang dia boleh pakai external Macam kita punya service Kita private law firm Kita provide external punya advisory kepada orang-orang yang tak nak ambil in-house Ada yang ambil dua-dua lah ha, Dia ada in-house, dia juga ada external untuk support in-house dia okay. So, kita yang tak boleh praktis ataupun tak nak praktis Kadang-kadang ramai je eh, yang dah grad boleh cembing tapi tak nak cembing okay, Tak apa, masuk in-house masuk in-house, sebab benda tu pun peluang yang baik jadi kita kerja jadi eksekutif yeah? kita jadi eksekutif, orang yang kena execute apa vision company tu jadi kita jagalah, legal dia, negotiation dia, contract management, kita jaga benda-benda tu semua Okey. Uh, termasuklah advice kepada board kan uh, apa-apa isu yang timbul semua kita yang kena handle lah at one point kita kena cari peguam lah kalau katakan dispute ke nak kena buat beli hartanah ke apa ke kita tak practice sebab kita tak ada lesson tapi kita tahu nak cari peguam macam mana yang perlu handle untuk company kita eh, untuk bos kita ok uh, so kerja uh, orang-orang in-house legal ni Dia akan carikan peguam yang boleh praktis untuk jalankan benda Sebab orang yang duduk in-house memang kena serah lesen kita tak boleh pegang apa-apa lesen peguam sebab kita tak bebas eh sebab kita tertakluk kepada bos okey so kalau nak pegang lesen peguam you kena duduk dalam firm ha so so itu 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 another option lah maknanya duduk dalam in-house okey another option is masuk akademik okay kita boleh mengajar buat research masuk institution okay banyak institution institution yang perlukan uh, orang legal untuk research especially kalau dia advocate perubahan polisi ataupun dia advocate uh, perubahan undang-undang ataupun masalah-masalah kelompongan undang-undang eh yeah, uh, so ni perkara-perkara yang perlukan research uh, ada orang jadi researcher okay uh, so so academic is also a good a good path Mani tak dia tak praktis lah tak perlulah praktis sebab dia lebih kepada mengkaji apa sebenarnya yang boleh dibaik pulih ataupun ditambah baik ataupun di compare dengan negara lain. Ada ha, orang dia memang top scorer tapi bila nak praktis tu jadi panik. Nak cakap dengan hakim, nak bergaduh dengan orang dia tak suka hostile environment yang mana kita terpaksa argue against another people yang kita tak certain apa nak jadi ha, ada orang tak suka macam tu dia suka kalau dia boleh dapat data dia collect data dia tahu apa outcome ah ha, yang itu mungkin you punya approach you minat undang-undang tapi you bukan nak lawan undang-undang you lebih kepada nak improve undang-undang okey so itu academic is one of the option juga okey uh, so so banyak banyak kategori uh, peker, apa uh, pekerjaan orang yang belajar undang-undang ni dia ada dia ada option untuk explore dan kelebihan jugalah orang yang belajar undang-undang ni kalau dia tak nak kerja mana-mana, dia nak buka bisnes sendiri kurang-kurangnya orang yang belajar undang-undang ni, kita ada legal mind, nah, jadi bila kita approach sesuatu, walaupun bukan bidang undang-undang, kita punya thinking tu agak berbeza lah, perspektif kita, ialah kita akan tengok framework macam mana kita akan tengok macam mana tak nak kena tipu Kita tahulah nak buat due diligence Kita tahu nak check benda ni betul ke tak Sah ke tidak Validate ke tidak Okay so itu juga kelebihan-kelebihan Yang mana kita nampak ada beberapa orang undang-undang background dia Undang-undang tapi dia tak practice Dia tak masuk in-house Tapi dia buat business Dan business dia berjaya Alhamdulillah So kemungkinan antara penyumbang ni Ialah sebab dia ada legal thinking Dan dia tahulah strategic approach Nak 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 bergerakkan satu Uh, apa objektif perniagaan tu macam mana mengikut uh, apa framework apa uh, kerja undang-undang macam mana okay dan ada pelbagai lagi option lah yang saya tak boleh nak kupaskan kalau tidak jadi panjang okay so jangan rasa uh, apa bila ambil undang-undang ni kena jadi peguam saja jadi kita takut kita tak minat jadi peguam kita tak nak ambil langsung law uh, dia tidak macam gitu okey kadang-kadang Uh, ada orang asalnya tak tak, tak minat undang-undang ramailah yang tak minat undang-undang tapi sebab dah dapat UPU ke dah dapat offer ke dia ambil juga tapi end up dia minat kan kadang-kadang tak ada yang jadi peguam ada yang dia minat undang-undang tapi tak nak jadi peguam Itu saya rasa tak ada masalah Okay. Uh, cuma kalau anda betul-betul passionate dengan lifestyle dan juga dengan gaya apa dengan gaya kerja eh dengan peluang pekerjaan jadi seorang peguam Sebelum anda terima apa-apa tawaran pekerjaan tu memang anda kena semak eh, Betul ke offer ni berapa lama dan dan sejauh mana potensi uh, untuk masuk ke dalam bidang uh, peguam ni Bila dah grad daripada tempat tu okay? Uh, so, so itu sajalah sedikit gambaran tentang uh, dah dah lepas uh, fasa sekolah Sekarang nak masuk universiti, uh, law ni macam mana nak handle Menarik, nampak menarik tapi macam mana nak go approach